Paparan utama fokus hari ini 2 Jun 2016. Pendapatan 35% daripada ekspor elektronik Malaysia dijangka mampu dipulihkan. Kematian menantu timbalan Perdana Menteri, klinik pergigian di bangsa disiasat. Olimpik 2020 beri tumpuan acara sukan jiwa belia. Penangguhan program My Beras yang sepatutnya bermula semalam bertujuan memastikan tiada isi rumah yang layak tercicir daripada menerima bantuan berkenaan. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman berkata, penangguhan tersebut dibuat berikutan terdapatnya laporan isi rumah yang layak tidak tersenarai sebagai penerima. Ketua Setiausaha Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Dr. Ismail Bakar sebelum ini mengumumkan program tersebut ditangguhkan bagi memberi ruang kepada penambahbaikan mekanisme pengagihan. Program My Beras diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada 28 Januari lepas ketika membentangkan pengubahsuaian bajet 2016. Di bawah program itu, setiap keluarga yang layak akan menerima 20 kg beras setiap bulan dalam tempoh yang ditetapkan. Sebanyak 85,401 keluarga miskin tegar layak menerima bantuan 20 kg beras percuma setiap bulan menerusi program itu. Justru Tajuddin berkata pihak Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung, penghulu dan pegawai daerah yang terlibat dengan kelompok sasaran perlu turun padang bagi mengenal pasti lebih ramai isi rumah layak untuk bantuan berkenaan. Pengerusi Parti Amanah Negara atau ringkasnya Amanah Sungai Besar Azhar Abdul Syukur diumum sebagai calon Pakatan Harapan bagi pilihan raya PRK Parlimen Sungai Besar. Presiden Amanah Muhammad Syabu mengumumkan perkara itu pada satu majlis di Sekincan malam tadi. Azhar, 51 tahun yang berasal dari Sungai Besar, merupakan bekas guru dan kini mengusahakan perniagaan sendiri. Berikutan pengumuman itu, PRK Parlimen Sungai Besar pada 18 Jun ini dijangka menyaksikan pertandingan tiga penjuru dengan Barisan Nasional menamakan anggota Dewan Undangan Negeri Adun Pasir Panjang Budiman Muhammad Zohdi. Manakala PAS pula mempertaruhkan Adun Meru Dr. Abdul Rani Osman. PRK itu diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Noriah Kasnon dalam nahas helikopter di Sebuyau, Sarawak pada 5 Mei lepas. Pada pilihan raya umum ke-13 yang lalu, Allahyarham Noriah menewaskan lawannya daripada PAS Muhammad Saleh M. Hussein dengan majoriti 399 undi. Sungai Besar mempunyai 42,836 pengundi berdaftar dengan 67.18% pengundi Melayu, 30.68% pengundi Cina, 1.91% pengundi India dan 0.23% pengundi daripada kaum lain. Seorang remaja 22 tahun ditahan Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan Kedah kerana memiliki burung pelbagai jenis dari spesies tempatan dalam satu serbuan di sebuah rumah di Jalan Tanjung Pau Jitra lewat petang semalam. Hasil serbuan itu telah membawa kepada penemuan 9 burung pelbagai spesies, iaitu 3 ekor burung ayam-ayam, seekor elang sewah, seekor burung sintar, seekor burung daun, seekor burung lurih leher, seekor burung punai daun dan seekor burung murai batu. Menurut Pengarah Perhilitan Kedah Muhammad Hafid Rohani, hasil risikan pegawainya selama seminggu mendapati remaja itu tidak mempunyai sebarang dokumen atau surat pengesahan daripada Jabatan Perhilitan untuk memiliki burung-burung terbabit. Ini pula memang dia tangkap dan dia jual. Dia jual secara online dan atas orang persorangan pun ada juga. Sebab kita dapat tengok yang ada jual di Facebook. Facebook pun dia ada jual melalui online lah maksudnya. Dia dah berapa lama operasi? Anggaran kita punya dia kan mungkin dah 6 bulan kot dia buat operasi. Sebab kita tak boleh nak tahu binatang ni berapa lama. Sebab dia akan dapat dan jual. Jadi yang ada sekarang ni mungkin tak sampai berapa lama ada pembeli, dia akan jual lah. Nilai seekor burung murai batu boleh dijual dengan harga RM8,000 dan hasil nilai rampasan dianggarkan bernilai RM50,000. Kesemua hasil rampasan telah dibawa ke Pusat Konservasi Hidupan Liar di Bukit Pinang untuk siasatan lanjut. Remaja terbabit telah ditahan reman selama 4 hari bermula hari ini sehingga Ahad ini di Balai Polis Jitra untuk siasatan lanjut.
Sekiranya disabitkan kesalahan akan didakwa mengikut Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010 di mana penalti bagi kesalahan pertama akan dikenakan di bawah Seksyen 60-1-A. Suspek boleh didenda tidak melebihi RM50,000 atau dipenjara tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Seterusnya bagi penalti kesalahan kedua akan didakwa di bawah Seksyen 68-1-A di mana suspek boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Korea Selatan akan mengemukakan kos projek paling sesuai dan merancang mengadakan perbincangan terus dengan kerajaan dalam usaha membida projek kereta api laju Kuala Lumpur Singapura HSR. Menteri Prasarana dan Pengangkutan Darat Korea Selatan Kang Ho In negara itu juga menawarkan pindahan teknologi pada pertengahan Jun ini. Kang Ho In berkata Korea Selatan mempunyai pengalaman dalam pelaksanaan HSR bersedia untuk berkongsi teknologinya dengan negara membangun lain. Korea Selatan baru-baru ini muncul sebagai pemain baharu yang membida projek HSR Kuala Lumpur Singapura dan membuka bilik pameran di Kuala Lumpur dalam usahanya untuk mewujudkan kesedaran mengenai pengalaman negara itu dalam teknologi HSR. Kerajaan Korea Selatan telah menubuhkan satu konsortium untuk membida projek HSR yang dianggotai Korea Railroad Corporation, Korea Lands and Housing Corporation, Korea Rail Network Authority KRNA dan syarikat pembinaan utama dan pengeluar tren HSR Korea Selatan Hyundai Rotem Company. Ringgit ditutup rendah bagi 4 hari berturut-turut hari ini berbanding dolar Amerika Syarikat dalam keadaan ketidakpastian tentang kenaikan kadar faedah rizab persekutuannya.